Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Pendakwaan minta Daim periksa kesihatan mental. Pendakwa raya meminta Daim Zainuddin menjalani penilaian mental untuk menentukan sama ada dia layak untuk dibicarakan bagi kes pengisytiharan asetnya. Timbalan pendakwa raya Wan Saharuddin Wan Ladin memberitahu Mahkamah Session Kuala Lumpur hari ini bahawa laporan Hospital Azunta mendiagnosis lelaki berusia 86 tahun itu menghidap pelbagai strok. Pendakwa raya mengambil maklum bahawa pemeriksaan hospital swasta mendapati keadaan bekas Menteri Kewangan itu menjejaskan langkahnya yang mengakibatkan kerap terjatuh. Mahkamah boleh mengarahkan dia Daim dihantar untuk pemeriksaan keadaan mentalnya di hospital kerajaan yang diwartakan kata Wan. Bagaimanapun peguam bela Daim, Nizamuddin Abdul Hamid membantah permohonan penilaian mental itu berhujah tertuduh hanya mengalami penyakit fizikal dan bukan mental. Kami telah diarahkan olehnya bahawa dia memahami pertuduhan itu, kita baru jumpa tertuduh. Mental dia okey. Kita tak nampak keperluan untuk penilaian mental, kata Nizamuddin. Daim dikecualikan daripada menghadiri sebutan kes pagi ini. Hakim Perbicaraan Azura Alwi kemudian menetapkan 17 Oktober untuk memutuskan sama ada membenarkan permohonan penilaian mental ke atas Daim atau sebaliknya. Pada 29 Januari, Daim minta dibicarakan kerana gagal mematuhi notis SPRM untuk mendedahkan aset merangkumi 38 syarikat, 25 bidang tanah dan hartanah, 7 kenderaan mewah dan 2 akaun dana pelaburan. Isterinya Naimah, 66, juga menghadapi pertuduhan sama kerana gagal mendedahkan aset membabitkan pelbagai tanah, hartanah dan kenderaan mewah. Pendakwaan minta Daim periksa kesihatan mental. Pendakwa raya meminta Daim Zainuddin menjalani penilaian mental untuk menentukan sama ada dia layak untuk dibicarakan bagi kes pengisytiharan asetnya. Timbalan pendakwa raya Wan Saharuddin Wan Ladin memberitahu Mahkamah Session Kuala Lumpur hari ini bahawa laporan Hospital Azunta mendiagnosis lelaki berusia 86 tahun itu menghidap pelbagai strok. Pendakwa raya mengambil maklum bahawa pemeriksaan hospital swasta mendapati keadaan bekas Menteri Kewangan itu menjejaskan langkahnya yang mengakibatkan kerap terjatuh. Mahkamah boleh mengarahkan dia Daim dihantar untuk pemeriksaan keadaan mentalnya di hospital kerajaan yang diwartakan kata Wan. Bagaimanapun peguam bela Daim, Nizamuddin Abdul Hamid membantah permohonan penilaian mental itu berhujah tertuduh hanya mengalami penyakit fizikal dan bukan mental. Kami telah diarahkan olehnya bahawa dia memahami pertuduhan itu, kita baru jumpa tertuduh. Mental dia okey. Kita tak nampak keperluan untuk penilaian mental, kata Nizamuddin. Daim dikecualikan daripada menghadiri sebutan kes pagi ini. Hakim Perbicaraan Azura Alwi kemudian menetapkan 17 Oktober untuk memutuskan sama ada membenarkan permohonan penilaian mental ke atas Daim atau sebaliknya. Pada 29 Januari, Daim minta dibicarakan kerana gagal mematuhi notis SPRM untuk mendedahkan aset merangkumi 38 syarikat, 25 bidang tanah dan hartanah, 7 kenderaan mewah dan 2 akaun dana pelaburan. Isterinya Naimah, 66, juga menghadapi pertuduhan sama kerana gagal mendedahkan aset membabitkan pelbagai tanah, hartanah dan kenderaan mewah. Pendakwaan minta Daim periksa kesihatan mental. Pendakwa raya meminta Daim Zainuddin menjalani penilaian mental untuk menentukan sama ada dia layak untuk dibicarakan bagi kes pengisytiharan asetnya. Timbalan pendakwa raya Wan Saharuddin Wan Ladin memberitahu Mahkamah Session Kuala Lumpur hari ini bahawa laporan Hospital Azunta mendiagnosis lelaki berusia 86 tahun itu menghidap pelbagai strok. Pendakwa raya mengambil maklum bahawa pemeriksaan hospital swasta mendapati keadaan bekas Menteri Kewangan itu menjejaskan langkahnya yang mengakibatkan kerap terjatuh.
Mahkamah boleh mengarahkan dia Daim diantar untuk pemeriksaan keadaan mentalnya di hospital kerajaan yang diwartakan Katawan. Bagaimanapun peguam bela Daim, Nizamuddin Abdul Hamid membantah permohonan penilaian mental itu berhujah tertuduh hanya mengalami penyakit fizikal dan bukan mental. Kami telah diarahkan olehnya bahawa dia memahami pertuduhan itu, kita baru jumpa tertuduh. Mental dia okey? Kita tak nampak keperluan untuk penilaian mental, kata Nizamuddin. Daim dikecualikan daripada menghadiri sebutan kes pagi ini. Hakim Perbicaraan Azura Alwi kemudian menetapkan 17 Oktober untuk memutuskan sama ada membenarkan permohonan penilaian mental ke atas Daim atau sebaliknya. Pada 29 Januari, Daim minta dibicarakan kerana gagal mematuhi notis SPRM untuk mendedahkan aset merangkumi 38 syarikat, 25 bidang tanah dan hartanah, 7 kenderaan mewah dan 2 akaun dana pelaburan. Isterinya Naimah, 66, juga menghadapi pertuduhan sama kerana gagal mendedahkan aset membabitkan pelbagai tanah, hartanah dan kenderaan mewah. Pendakwaan minta Daim periksa kesihatan mental. Pendakwa raya meminta Daim Zainuddin menjalani penilaian mental untuk menentukan sama ada dia layak untuk dibicarakan bagi kes pengisytiharan asetnya. Timbalan pendakwa raya Wan Saharuddin Wan Ladin memberitahu Mahkamah Session Kuala Lumpur hari ini bahawa laporan Hospital Azunta mengdiagnosis lelaki berusia 86 tahun itu menghidap pelbagai strok. Pendakwa raya mengambil maklum bahawa pemeriksaan hospital swasta mendapati keadaan bekas Menteri Kewangan itu menjejaskan langkahnya yang mengakibatkan kerap terjatuh. Mahkamah boleh mengarahkan dia Daim diantar untuk pemeriksaan keadaan mentalnya di hospital kerajaan yang diwartakan Katawan. Bagaimanapun peguam bela Daim, Nizamuddin Abdul Hamid membantah permohonan penilaian mental itu berhujah tertuduh hanya mengalami penyakit fizikal dan bukan mental. Kami telah diarahkan olehnya bahawa dia memahami pertuduhan itu, kita baru jumpa tertuduh. Mental dia okey? Kita tak nampak keperluan untuk penilaian mental, kata Nizamuddin. Daim dikecualikan daripada menghadiri sebutan kes pagi ini. Hakim Perbicaraan Azura Alwi kemudian menetapkan 17 Oktober untuk memutuskan sama ada membenarkan permohonan penilaian mental ke atas Daim atau sebaliknya. Pada 29 Januari, Daim minta dibicarakan kerana gagal mematuhi notis SPRM untuk mendedahkan aset merangkumi 38 syarikat, 25 bidang tanah dan hartanah, 7 kenderaan mewah dan 2 akaun dana pelaburan. Isterinya Naimah, 66, juga